Sebanyak 77,000 tan metrik sampah dikeluarkan dari Sungai Kelang dari tahun 2019. Pengeluaran sampah itu dikeluarkan melalui projek Selangor Maritime Gateway dengan kerjasama The Ocean Cleanup, iaitu syarikat dari Belanda. Lebih banyak kerjasama khususnya penyedia perkhidmatan insurans, syarikat farmasutikal dan hospital swasta untuk menyediakan perkhidmatan perubatan jitu yang merupakan kaedah efektif untuk mengesan kanser di peringkat awal, kata Menteri Kesihatan Khairul Jamaluddin. Amanat Lebuh Raya Rakyat Berhad tawar untuk beli 4 syarikat konsesi tol di Lembah Kelang. Tawaran itu selepas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan kadar tol di semua lebuh raya itu tidak dinaikkan dan kekal sehingga tamat tempoh konsesi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.